Okay, yo voy. Hola, vos. A vos. ¿Qué pasa, Puri? Es la esposa. Oh, mira. Entiendo, vaya, es que. Así. Yo. ¡Eh! ¡Sal el botón! ¡Ah! ¡Dioku! Vaya, no. ¿Ya, eh? La voy a poner en algún baño. Drums. Medium negro. Rita negi lagi biasa. Rita negi lagi nak. Vaitan pula Vaitan apa ada Vaitan? Oh Destiny. I did forget about something. Where's my phone? Where is my phone? Oh, okay. So, Kitty Nico, too. Oh, I want to pull over. What is that? Hey, Jim. How many? How about? NGS collab dengan Zootomoyo. It's okay. Ben aku. A special preview release using the collaboration song. They are all alumni association. Marika itu. Kalau Twitter ni dia translate dia pelik sangat lah. Tengok pelik sikit. Yang apa ni? Be careful about potential story release can be found in achievement. Story spoiler. Memang dah ada spoiler pun. Ada satu tu ada enemy dia bagi tahu nama dalam tu. Saya pelik. Siapa pula ni? Tak nak tu. Tak kisah spoiler tu. Aku dah siap semua.
Aku dah tahu ada monster ke tak. Tak dah, saya ingat macam nak lawan je. Sekejap ke? Sekejap. Hello? Hello? Mana aku punya net? Ni pulak. Eh? Apa pulak? Oh, aku lupa kau ni. Masih-masih lupa. Saya dah ada dah. Saya support. Dia support dah. Saya support tak? Saya mau pun support. Oh fuck, aku lupa bawa aku punya ammo. Tak patutlah aku macam tegas aku macam tak naik-naik aku ni. Tak minum-minum dia ni. Aduh, saya pun tekan laju je. Kau tak pening juga. Tuhan? Mana benda aku nak makan tadi? Kutip-kutip patut lah. Ya. Tahu tak tu? Tak. Kutip batu tu punya. Baru wash lamp ni dulu. Hah? Wash lamp ni dulu. Lu masuk je tapi tak nampak lagi kat sini. Tapi ya, oh patutlah aku senyala je. Aku kena wish pin plus punya bazirnya. Aduh. Siapa nak lompat lu? Ya. Yeah. Apa kau buat? Nak buat. Oh. Ah, jump. Oh. Okay. Oh shit, aku ya. Ow! Ah, aku mana dash. Echo. Bagi tahu kau racun. Sebut batu tadi kan? Ah! Oh, saya ikut dia sikit. Eko. Oh shit. Oh, heal dah. Saya dah lambak you. Lambak tu. Sini. Oh, dengan dia masih average. Cepatlah aku nak climbing a stack gila. Apa? Ahi. Racun. Hei, mana ke? Ni butang. Doi. Jangan mati lagi. Jangan mati lagi. Jangan mati lagi. Janganlah banyak kali spam. Apa saya? Saya ada premium, tak ada kisah. Premium saya 75%. Oh ya.
Saya memang ketujuh saya memang spam. Tak, jangan spam selalu, nanti rugi ke. Ada lupa. Ada free meal kan? 75%. Tapi nak habis. Memang tak habis ni. Death juice di meminta death juice. Dulu. Apa bajanya menyalu? Tidak, apa bajanya menyalu? Hati-hati api biru. Oh, okey. Mana dia? No. Lagi dia kamu terjangkau. Agul lagu. Saya tak tahu, saya tak nak buat call, okey? Apa macam ni? Ow. Oh. Ya, aku lupa satu benda. Aku lupa pakai paralyze. Ready for paralyze. Oh, mana pulak? Mana? Oi, tagak tau. Tu sebenarnya dia tagak. Dia mau terbang. Oh, sini. Ni. Oi, maaf. Woah, boy. Kena. No. Sini kau ikut. Aku suspek kalau dia tak pecah lagi tu dia. Yang tak pecah lagi. Kat ship 2 pun macam ni juga rasanya. Oi, dekat lagi. Hai. Dia ni. Aku pakai tu clip baru. Hai. Mana mo? Wow. Oi. Pada kau boleh ke bawah sikit tidak? Sini. Pergi tanduk. Tunggu. Apa aja
nak kejar saya macam orang gila ni. Ah. Aku rasa macam nyawa aku turun macam tak kena turun je ni. Aku duk perhati dah tadi kau pakai sakit jiwa. Kenapa? Tak, kau pasal pakai set tu nanti kalau attack tak kena nanti HP kau turun. Oh, yang tu saya tahu. Yang tu lah dia pakai. Macam no. Tak lah, aku tak nampak HP kau sebab aku overlay aku off. Mai. Dekat tu pula. Turun, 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 turun. Nak semua orang yang kecoh. Dah mati. Mati apa? 11 minit dah berugang. Aduh. Oh nak sur spike dia ke? Ha? Sur spike dia ke? Sebab tu ikut dia. Double saber. Boleh ni, boleh ni. Ada skill boleh melekat dekat ni. Dekat monster waktu. Kan masa tu tu. Bukan. Masa ngamuk dance tu. Melekat kan tu? Oh. Dia attack tu boleh terus dem terus ni. Dia macam clutch claw tapi boleh buat sekali terus je. Oh, kau tekan kau punya button. Betul button tiga segi ke bulat yang kat atas? Segi tiga. Segi tiga kan. Tekan button segi tiga dua kali buat tekan clutch claw. Dua kali. Pam dua kali betul clutch claw. Nanti terus dia terus clutch claw nanti. Dalam demon drop. Dia libas dua blade tu dua kali kanan kiri terus clutch claw. Ni nak nak lawan dia lagi ke? Dekat arena tak ada dah itu. Dia kena lawan dia kena ambil event lah. Event? Kalau bounty tak apa ya? Event bounty lah. Event bounty. Oh true. Ambil bounty tak boleh je event je. Saya ambil event je. Kalau sekali aku nak main good, nak main easy sikit lah. Heavy bogan go boom boom. Banyak tempat ni, banyak long tempat ni. Tempat apa tempat tadi? Apa?
Layak-layak Great Gyros kan? Haa. Yang... apa nama? High rank. Low rank, high rank. High rank, low rank. Low Negi jap. Nombor 11 tahun. Negi? Negi ganteng. Oh, patutlah. Kau ambil ni ke? Asal kau tak ambil? Ambil apa? Negi lu. Ambil dah tempered. Abaklah aku nak kena biasakan duduk ni balik combo ni. Tak kena ingat je. Tak ingat benda ni. Ni nak buat quest apa ni? Quest. Tak buat random. Random tu. Tengah ni. Training. Ha? Tengah training. Training sebab dah lama tak main. Kejap, dekat mana ni? Southern ke Eastern ke Northwest ni? Nombor 3 lah, paling hulu. Nombor 4. Nombor 4 ke 3? Yang kat tengah ke? Yang kat atas. Atas, ya. Atas sekali. Oh, nombor 1. Tak, satu bawah. Atas sekali. 8. 8 ni? 8. Yang penting dia atas kanan. Oh, 8. 8. Eastern. Kau nak join ke Faris? Aku nak join apa? Energi Gigante. Session dekat. Session bagi. Join friend je. Aku dah join session dah. Oh. Nampak ke? Oh dah. Aku mula keluar pakai apa tap. Kau pakai Bogan ni dulu kan? Bogan tapi aku tak ingat aku pakai peluru apa. Rasa Yes. Kat sana bukan ni. Dan PS. Bukan sticky. Like bukan. Main frostbolt PS. Yuki dah! Yuki! Abang speedrunner! Nanti. Bisa. Game malam. Aduh, malam. Malam kot. Kan tak boleh main game malam-malam ke? Game dah kenapa tu? Tak lapar kalau masuk bilik. Kalau masuk bilik, tengok peti ais. Tengok peti ais. Masuk bilik balik. Soal peti ais. Oh. Sedap ni. Sekejap betul-betul kau copy back, copy O back. Nak kena frost bang lah. Frost bang. Oh tak payah, dah cukup dah barang. Frost bang bear yo. Eh aku ingat dah cukup barang lagi nak buat paliko punya armor. Ha? Aku dah start kuasa lah. Aku nak pergi training kejap. Apa training dengan Negi ganti? Negi? Negi. Aku tekan mouse kanan boleh lah. Nak tekan mouse kiri tu. Tak ingat benda tu. Balik aku dah rambut fabulous. Okay, nak join? Okay, nak. Kejap. Energi ganti. Biar jangan. Sebab kan Yuki kot kan kita tukar sikit di peketi dia.
Okay. Yeah, aku tukar. Tukar difficulty, ada Yuki. Tak tahu. Hatchum! Alhamdulillah. Oh, janganlah kat sini. Oh, Yuki tak masuk lagi eh? Ni kita tukar weapon, tak sesuai. Ni apa pulak kali ni? Ah, kau. Ni. Oh, shit. Ni dekat mana ni? Nak pergi kat 11 tu? 15. 15. Ah, perempuan ni. Lunastra. Asal Lunastra je aku bingung. Asal aku bingung je Lunastra. Siapa Eagle ni? Eagle tu Yuki. Ha? Apa benda biru panjang kat belakang? Masa Luna. Ya, Luna. Cluster shot mana macam mana nak buat? Aku tak ingat dah. Cluster kan kena pakai heavy bow je. Ha, heavy bow kan. Light tak boleh. Light apa ni macam ni? Tak pakai lah, tak tahu. Light. Hello? Oh dah. Ya pun rasa berdasarkan senjata pun juga. Sebab kadang-kadang ada light yang boleh bawa tu, ada light tak boleh bawa. Tapi light memang tak boleh bawa cluster. Cluster memang untuk... Memang heavy. Bukan cluster, aku nama. Apa plastik, bukan plastik apa nak kat. Sticky bomb. Sticky. Bukan. Nak grab tau. Nak grab? Oh, clutch claw. Clutch claw lah. Kau pakai apa? Keyboard ke mouse? Keyboard ke mouse pula. Keyboard mouse ke? Keyboard. Control. Keyboard tekan V. Oh, yelah. Makan dulu. Makan. V right click atau left click? Saya satu ikut configuration kau kak. Dapat. Customers. Mana punya keyboard option. The control. Keyboard setting. Mak, weh, kenapa saya kena hantar ke sini? Apa saya jumpa kat? Penuh dah suruh aku. Kau kat atas ya, kau jatuh kat atas ya. Oh, jatuh kat nombor 5. Apa tu? Lah, aku lupa dia sepatutnya kat sini. Memang selalu duduk bawah tu. Dia kat sangkar dia. Oh, ya. Oh, dah lampan je ke? Dah boleh confront dia, Yuki je. Sekejap, mana dah. Dia kat sangkar dia. Boom. What the hell? Display weapon or sling aim? Bukan. Sekejap. Apa yang nak mati tu? Ayayayayay. Puff. Aku ingatkan aku yang clutch claw jatuh tipe clutch claw tadi tu. Ya aku nak clutch claw sekali. Kenapa? Nak lempang muka juga apa? Haa. Apa saya buat? Buat lagi. Lagi sekali. Apa ni? Hai! Boleh lah. Haa, boleh lah. Au! Tak pakai windproof punya set. Aku teringat dua kanan punya set ada windproof. Dia kanan pula Lunastra. Terkena pula betul-betul kat kepala dia ni. Tak,
Aku ada buat satu set untuk lawan Lunastra pakai set Kushala. Apa? Oh, dia kejar you. Ow! Lari! Supernova dia ke? Boleh lah. Ingat sikit dah. Kau ingat dah. Kau ingat dah. Kau ingat dah. Nak meletup lagi ke? Mana mak? You. Losok dengan diri ni sakit lah. Ah. Sushi fish. Eko dia. Ai. Ala, dia lari lu. Tak sempat. Tabu. Lagi sekali. Jadi. Alamak, baru nak buat selai kat dinding ni, kat tiang ni dah, dia dah roh punya tu. Apa? Boleh tangguh lagi? Aku ingin buat tempat E7 ni. Pusing kau. Tanduk sana. Sorry. Salah pusing. Oh. Tak biasa ni. Don't triam. Ni kau sorang. Kau itu yang don tu ni, Alatrion. Alatrion ni mana? Yang start ice ke Aphilo? Down to ice. Ice kan yang kata mula rasa macam awal. Better lagi kalau starter dia. Starter dia. Itu kalau down tu kena pakai api. Kena pakai weapon api. Sebab starting dia ice. Kalau betul Blazing Sun eh? Blazing Sun? Blazing Black Twilight. Yang dulu api dulu. Itu dia punya special assignment. Special assignment dia memang ada dua-dua. Apa kalau, kau ni? Kalau kat event, dia salah satu. Dia sama ada api dulu atau ice dulu. Bergantung pada nama quest lah. Aku tak siap yang tak buat lagi yang tu lah. Assignment dia dulu. Down. Oh, down tak setiap lagi eh? Tak ada lagi. Alright. Kau chill kot. Mahal ni. Tak nak bagi orang panjat yang semua tu. Haa, okey dah panjat dah. Tunggu. Eh, mana ekor dia? Gila nak turun lah Nat. Nama betul. Apa lagi? Okay. Salah aim. Hai. Happy. Oh.
Hmm, jatuh pun. Wish. Siapa ni pun kata siapa ni? Asal kau ikut, asal kau tak attack. Kepala dia. Saya padahal tadi memang dah pergi kepala tapi sayap dia halang. Charging! Oh, ada lari tu. Ah, boleh lah. Masuk bawah. Oh, boleh? Ikut belakang ni je. Ikut lubang ni je. Hehe. Wow. Oh. Eh, lari tu. Limping tu. Sedih. Ya. Saya tak ada. Saya tak ada. Maaf, biar lagi. Ayah, aku tak boleh. Aku tak boleh pakai ni. Ha, Adil buat Adil. Nak saya ke? Bagi bodoh lah dia boleh terkeluar macam gitu pula. Kalau aku buat hati, terpelanting hati. Sebab aku tak ada rock steady. Ow! Alah, aku dah berikan semua boom aku. Kan aku buat lagi boom. Tidur balik sini. Tahu saya tak nak bertahan ni. Tak kena limping. Eh. Oh. Eh. Oh, pada tanduk muncul. Broken terus. Okay. Okay. Tengah ikut dia keras ni. Wah. Flinch free, my guy. Flinch free. Saya tak boleh flinch free. Kalau saya pakai flinch free, kau tak boleh heal kau. Ow. Satu keyword dia. Ow. Apa yang ketua ini? Saya tak mati. Oh. Oh, judge bleed. Ayah. Ya nyari je. Testing. Kan. Oh. Audio. Apa yang suki? Kau spare apa sih suki? Saya nak patah save emote. Tak ada register lagi. Let's see what we got here. Ah, bullshit semua. Frost Devil 4, Handicraft Evasion. Oh, ni nice. Crisis Attack. Your Flood Evasion. Crisis Attack, Wall, Iron Wall Attack, Resist to Physic. Kenapa kau ilmu Master? Kau hammer kot. Apa? Kenapa kau ilmu Master? Patut je terempuh ke Charge Blade. Kau punya macam mana? Hari ke? Nak buat special assignment tak?
Kita buat Patreon. Aku tengah masak lagi ingat. Kita nak buat Atreon ke? Atreon dia Paris tak graduate pada Atreon lagi. Ayuh aku tak okey lagi. Mohon mohon bawa bawa weapon ice. Ais ke api? Ais ke aku api. Yang Don. Kalau nak buat special Simon ice. Aku punya yang Don lah sekarang. Don. Kalau maksudnya dah habis special Simon dah settle kan? Satu lagi yang Don tu dah. Don. Yang ni kata kat mana? Kat special Simon ke kat event? Special Simon. Simon and Don. Sekejap ya, saya tengok saya punya. Oh, sekejap. Masih bisa sambung ke? Oh, ini kau kena solo. Oh, hello Garlet. Deontrium ni solo nak party boleh tapi HP dia banyak. HP dia rendah gila. Kalau event terlalu... Kalau kita tengok kat event dia Deontrium tu untuk kau satu step untuk kau sebelum jumpa Fatalis. Jadi Deontrium tu dia just macam nerf version untuk Alatreon. Yang ni Evening Star ni. Yang kalau dalam event ni Evening Star kan ni. Macam mana aku nak unlock apa Fatalis. S4 by the way Garlin. Kena ni dia pergi jumpa siapa kat luar tu. Yang ketua-ketua kat luar. Si Admiral tu. Bila kau kena chat dengan dia orang, kena sembang dengan dia orang baru boleh unlock Fatalis. Kalau nak main Fatalis, it's gonna be a long night. Saya tak pernah sentuh Fatalis ni. Saya rasa saya mati dulu, mati katok. Evening Star starter boleh? 50. Apa dia? Evening Star. Apa Star? Evening Star. Petang. Waktu petang. Evening Star tu adalah fire. Jadi bila nak kalah nak lawan kena bawa ice. Oh. Aku rasa macam ice build aku ada, fire build. Kan ambil Evenista boleh tak pakai ice je, bawa weapon ice je Evenista. Tak, aku tengah pangan daging tak? Pangan daging? Pangan kat daging? Well done setiap aku habis. Pangan kat daging? Justin? Oh, expedition eh? Tu dah apa kita punya plan sekarang ni? Nak buat apa? Belum Fatalis. Fatalis. Fatalis lah betul. Lawan Fatalis. Aku terkejut lawan Fatalis. Nak lawan Fatalis kena ada armor Alatreon juga. Aduh. Dia Fatalis tu lawan elemental ke ataupun boleh raw juga, raw damage juga. Dia raw damage and super fucking bastard dia muka. Aku seminggu dah lah. Minggu saya ambil masa untuk kalahkan dia. Aku sehari je. Bangga. Bangga ke? Bangga lah. Asal kat scene ni handle seorang ni pakai baju lain. Siapa? Handler. Mod. Tak, ingat dia pakai mod. Dia pakai baju. Tak, dia pakai baju seasonal ni. Memang setiap season dia tukar baju kan? Setiap season tukar baju handler. Tapi bukan boleh tukar baju. Oh, kasi. Nak tukar baju boleh pergi apa Alatreon? Kau kan, saya ni star aku sebab aku down. Sekejap kena makan ni, mampus aku. Dia dah bawa ni. Sini semua benda saya ada dah ni. Tak ada lain lah. Bagusnya aku dah makan bakal guna benda tu. Tak terlambat. Faizal, Faizal. Saya. Aku dah ambil ni, isi dah saya. Belum lagi. Aku tak makan, aku tak makan lagi. Aku ambil. Alright. Pastikan bawa Astera Jerky. Astera Jerky bawa sushi scale tu pun saya bawa. Aduh. Dua jenis sushi scale saya bawa.
aku dengan Yuki akan move to debate apa tu elemental DPS turun berdua. So persona kau akan nilah support jelah. Saya akan kerja support jelah. Tu je lah yang saya buat. Adin kau layan je bila dia tengah turun bawah. itu quest Faris. Faris yang rugi. Oh ya, Faris lah. Okay, boleh Faris. Sama lah Tasso. Nanti Faris pun kau layan je kita orang. Kau jadi berjauh kau macam pandai lah. Kau nak apa tu paralyze ke apa ke. Nanti bawa DPS aku dengan Yuki boleh buat untuk elemental ni. Aku bawa. Neko Shisho. Yo, lagging sel. Mata hantar je pun. Biasa. Apa dia? Lagging apa? Net ke kau punya FPS rendah? FPS. Bukan FPS rendah. Dia macam starter. Oh. Sekejap, naik sekejap turun. Oh, aku pakai rendah pun dah. Isuki. Apa? Sini kejap. Sebentar menunggu ni. Oh, tak aku dalam quest. Tak ada quest aku. Tak apalah. Kau buat dia drama solo Alatrion. Banyak. Boleh lah. Sekejap je solo Alatrion tu. Oh, kau punya kejap tu sampai kau mati. Aku tak biasa. Salah weapon. Salah weapon. Pakai weapon apa tu? Dash bilik. Lol. Pakai dua blade je. Dua blade padu kat lawan dia. Waris. Gila. Oi, dua blade. Ice aku. Kau set up sini. Jangan buat lawak. Aku tak buat. Kependen apa? Oh, shift. Okay, apa tu elemen apa? Elemen. Elemen. P. Pakai ni sikit, pakai pendant sikit. Alah tengok nampak dia takut. Panjang betul nama. Pendant tu. Endgame punya pendant. Endgame? Fatalis. Reward kalahkan Fatalis. Haa. Bajak tu. Equipment. Oh, aku drink. Fatalis tu kau boleh bayangkan dah macam mana kau lawan format TPD tu. Haa, macam tu lah. Memang saya cakap macam tu tu kat kawan you. Kalau kau nak main Fatalis tu bayangkan 4 main HTPD tu. Sakit. Macam tu lah. Datang pada zaman Monster Hunter lama. Dengan nama Fatalis tu, tahu dah. Benda tu orang neraka. Oh, satu lagi material. Material Latrion. Latrion. Untuk upgrade Lightbow. Jom, kita pergi fun. Pergi hunt terus. Quest dah post tau. Wow. Buat nak bless. Gusti tak faham kenapa starter ni. Background apps ada background sekali dia run. Aku rasa Discord je. Discord je. Tengok Spotify takkan berat sangat. Rusak dulu aku rebut. Rusak boleh run dengan YouTube sekali. Kau tu pakai berat. Iceborne. Tak, bila Iceborne aku main macam tu. Kejap ya. We think elemental weapons should be able to. Kita berdua macam biasa biar aku wall slam dia. Okey. So non-elemental weapons won't be of much use, huh? Hunters, you got that?
Blade blade aku. Apa? Dia tak kena dinding. Lemak. Ada turun ais eh? Eh? Oi? Witness dia tak? Witness kalau kau main down tram tu, witness ais. Aduh. Boleh turun apa? Ke... Dia turun. Turun. Okay. No. Heal. Thank you. Dah korang apa orang? Buat dah. Dah korang buat. Oh shit. Oh. Cepat. Orang je aku tak main play kan. Buat kuat saya. Angle. Oh, ayam. No. Aku benci betul lah dia terbang. No. Oh, no. Kau jangan. Get down, bitch. Oh, no. No. Uh-oh. Ow. Shh. You remember that magazine you look at? Yang special saya boleh buat ni tak? Apa dia? Kenapa ada tak Adrian ni? Eskaton judgement juga? Aku buat masa tak sampai waktu dia nak persona. Persona pula. Betul-betul. Sampai dia punya ultimate pun. Guys. Kalau
Kalau kau dah mampu tumbangkan dia sekali tu, tak risau lah. Dia punya super saiyan tu ultimate. Alamak, air kau! Lol. Tak sempat! Nampak? Lol, Yuki. Wow. Oh, no, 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 no. Belum, belum, belum. Belum lagi, lama lagi. Kau baru nak ulti? Eh, tak, belum. Tak lagi, tak lagi. Apa hal lu woi? Pergi jauh lah. Mak tak? Aku kena api. Ada yang ambil safe guard ke? Kau bawa nak ulti. Mak! Kau nak ulti. Spam, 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 spam. Mak, aku lupa nak. Tempat aku nak ni. Nak AI flash. Wow. Macam tu. Kita kena jatuhkan dia ke sini. Okay, second stage. Pelan-pelan. Okay, thank you. Zay! Zay! Pergi jauh! Adoi! Semua orang ni nak target. Okay, nice. Second stage. Second stage, aman. Oh, jatuh. Oh yeah. Nak try potong ekor juga tu? Payahlah. Okay. Ambil masa. Dia kena ada, nak potong ekor dia kena ambil ramai-ramai long sword. Atau awal-awal tu ramai-ramai dah. Makin lama, makin kau jauh daripada monster tu, makin tu makin kau aggro dia. Alamak! Alamak! Okay, kau macam saya duduk dekat lah. Dekat tapi kena watch out lah. Uh-oh. Dah.
tu. Oh, banyak. Sakit lah mana ni nampak pun. Eh, tanduk dah pecah dua. No. Thank you. Oh. Ow. Yes, okay, tak apa. Yang ni kita dah downkan dia tadi. Should be survive lah kalau orang on time buat tu lah. Asal je key. Alright. Oh, dah tu cat pun dia nak kecoh lagi. Adik ada paralyze tak Faris? Kalau ada paralyze, bagi dia paralyze. Flaming. Aku tak bawa flu paralyze lah. Yeah. Sleep ke ada? Oh, nice. Gemuk. Gemuk sangat. Gemuk aku. Tak rasa. Oh, tak rasa dia tembak ground tu. Healing. Matilah kau. Eh, asal salah. Korang mohon sabar. Sikit dah nak mati ni. Tengah tahan. Setahan mungkin lah ni. Boleh. Ah, apa? Nice. Adi lepas Adin. Solo. Belum. Damage aku apa? Kau rasa tak banyak damage aku? 23. Okey lah tu. Damage aku ngam-ngam 45%. Nice. dah go spire lah. Dapat 2. Apa? What a luck. RNG. Degree. Dia ambil diploma, kalau tambah 2 tahun lagi degree. Oh.
kecil ni. Rasa kena restock balik eh. Aderisus dengan Hunbrood Wyvern. Hunbrood Wyvern? Hmm. Benda yang tak tebak. Dah cukup barang tu? Aku Bada yang Lightbow like, dah Lightbow dah cuma nak tengok yang armor. Armor cukup lah. Yuki kau ada down kan? Kalau nak pergi sally, pergi down lah. Senang sikit. Kalau nak pergi elektronik sally lah. Down dia tak agresif. Kenapa? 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 Jom. Ha? Kenapa? Kejap. Apa? Apa? Rina? Jom. Kau pakai apa? No sword. Sword. Pakai AG lah. Lawan pun pula ni. Runa energi, runa energi ganti. Okay. Fork armor. Ada insurans lah. Tak payah pakai lah. Negeri ganti je pun. Tak payah beli food. Simpan. Masuk ke? Nak masuk ke? Masuk ni. Apa? Oh. Kau nak masuk tak? Negeri ganti. Boleh je. Nak masuk, masuk. Kalau tak kita orang bodoh nak buat speed run. Masuk lah. Saya masuk. Okay. Sebab kebetulan pun nak, nak cari bahan negeri ni. Kumpullah banyak mana pun. Aku ni ganti. Yuki pun lagi ganti berapa peratus kan kau Han? Rina ni dah. Sama aku 202. 200. Target test weapon. Pula jus tumpul. Sik. Kejap ya. Ano?
Oh, nak maaf dah pulak. Cih. Cidator lagi roi. Nak si kamu main. Orang baru heal ni. Pusing. Pusing ni. Tanduk tu. Tanduk sebelah hancur. Go. Bukan ni. Hitbox tu menggarut. Thank you.
long time not dying with the gigantic, I just did die. Kau mati kena... Tak kau kumpul? Dia depo. Oh, nigo, ego. Double depo. Dia depo. Pusing! HP separuh, dia terpoin sini, dia depo ke sini. Sekejap dalam pada lawan. Pada lawan pun, pinggung siapa? Haa, lepas tu pergi jumpa Admiral tu. Lepas tu baru boleh unlock. Bodoh tadi. Kau keluar depan dia tadi. Baru betul baru boleh unlock Fatalis. Oh nama Eagle. You keep lah mati. Tapi kita miss. Eh apa hal you? Okay tak? Dia tak okay. I still I still kenapa dia main break ah nama. Banyak pula dia punya dive bomb. Jangan bukan losot kan. Tak ingat pula dia dive bomb banyak ni. Mak nak! Bukan dapat lagi ganti dia kan. Dalam lagi ganti ni. Nanti dapat tu reward ni. Aku buat lagi. Macam mana buat lagi? Tadi kan. Tadi kena buat lagi. Tak ada. Mana ada. Kita quit kan. Sona. Sona. Alright. Tadi nanti aje tapi. Jadi. Oh, aduh. Pergi jauh lah. Aku dengar kat sini. Kat sini lah. Patal. Eh kau lagi. Pergi kau muka sikit. Maaf. Muka-muka tu. Sakit. Mana mok? Oro challenge cross cross. Eh, pusing sikit. Tanduk ni. Drone mula-mula apa dia? Kalau yang special assignment yang Ultron yang kedua. Ultron Don mula-mula bawa api ya. Bawa api ya. Asal bawa ice tadi. Bawa ice tadi. Ni tadi evening story. Di mana special assignment ah itu bawa ice. Ni akan Don yang apa tu event. Video aku pun dapat pun kau pasal weapon kan tadi. Dah lama sangat nak mati. Ada orang nak potong ekor dia tak? Au. Oh, ekor? Tak. Tak, nak potong ekor ke tak? Aku jawab memang tak pun. Tak nak barang pun daripada ni. Okay. Main ganti saja sebagai PS tag punya ni. Ni bagi kita ni ganti ni macam training area. Boleh lah. Main aku buat yang... Hello. Sakit. Boleh hancur. Eh, kenapa keyboard aku tekan tinggi? Sakit eh. Oh, dia. Sekejap kan one-on-one dengan atas sekejap. Oh, dia yakin ni kamu. Yakin je kamu. Tak mahu move set dia je. Oh, boleh lah apa. Nak bagi dia 10 minit. 10 minit. Yelah 4 orang dengan HP. Oh shit, orang salah way 4 orang. Aku salah elemen bawa. Nak fatalis throw damage tau. Nak kalau boleh bawa weapon yang paling kau kuat sekali. Dan aku kata kau salah weapon, aku bawa weapon fatalis. Eh lawan Atron tadi. Masalahnya saya punya weapon yang paling kuat pun blast element. Aduh. Blast dengan fatalis tak dia tak hangat. Dia tak layak sangat. Masalahnya saya punya paling kuat blast tu. Kau tak pun ada trio punya senjata lain. Tu je lah tu. Asaga aku tak tengok.
Ya aduh ni. Aku harap-harap esok sempatlah aku download game ni kat NES kat mamak. Suppose tak sejak bila aku pakai buff? Oh pakai asok tadi kan? Pakai satu sekali je. Dikira juga lah. Nak buat apa? Astaga, aku tak takut tak nak muka dia orang ni semua. Kata aku je. Eh, hello sejeng saya. Batalis. Gelap batalis. Gelap batalis. Kepala ya, kepala. Jangan etik badan. Etik badan, kalau etik badan nak kuat ambil bahagian dada. Bukan kat perut tau. Bukan kat perut bawah tau. Bukan kat telur. Kat dada itu boleh lebih tinggi. Kat telur tu dia lebih rendah. Telur dia keras sangat rasanya. Ya, apa pulak? Masuk-masuk. Teostra. Teostra pulak? Teostra. Teostra. Teostra ni aku nak pakai apa? Pakai bow. Pakai bow ke Yuking kau? Pakai chest blade lah. Chest blade go boom boom. They ruin. Okay. Isuki hilang. Di sini ya? Oh. Dia cakap Isuki has left the online session. Dia tu. Dia kasih lama sangat kot. Di sini tu. Dah lawan ke Fatalis tu ke masih kat scene lagi? Takkan lah kot. Kat scene lagi. Oh, tu lah first time. First time jumpa Fatalis lah kat scene lama. Tu. Buff, pakai buff, orang dah belanja buff, pakai buff. Tak, saya je. Patutnya saya buat benda. Come here, bitch. Bang, oi. Dah semua orang kau nak kejar. Okay, buka lah. Mangsa kedua. Masa aku mati. Depend rendah ke? Apa? Apa jadi? Ping. Buffing. Mana kau sushi? Sakit. Alamak. Salah pakai mental aku ni. Lari. Sudah. Lari. Cepat. Aduh, pening lagi sekali. Lempang saya boleh tak? Sakit.
siapa tadi? Oh jatuh. Nice. Asalnya u. Ah. Bule. Iski. Eh lama ikan dia tu. Go. Hidup. Oh Boleh tanduk lagi rasanya. Cuba genggam palu lagi, sekejap. Alamak. Ada batu lah. Aduh, hei. Kak Sim kira ni ke? Apa? Aku punya buah makan kira juga ke? Kak Sim buah makan kau. Maaf. Tak tahu pula. Aku masuk-masuk pagi tadi tiba dua boleh makan lagi sekali. Ya. Kau lupa makan tadi? Aku dah makan tadi. Pusing. Kalau dah 10 minit boleh lah. Kalau dah 10 minit boleh makan lagi pun. Asal kau dah 10 minit. Au. Tolong. Tolonglah.
ke? Wow, itu first time ni. Oh, jatuh lagi. Bro. Oh, mo. Siki. Alamak, bye-bye. Lol. Dua-dua mati. Sekejap. Mati kena mengecur. Aduh. Kena tukar taktik lah. Kena tukar taktik juga. Kita dapat failing. At least dapat barang rare. Kena tukar taktik juga. Tiga orang tadi web version. Apa dia? Ada orang Melayu dalam stream. Hit. Lupa pasal tu. Nampak dah. Ula? Average viewer ke apa-apa? Tak banyak pun. Empat orang dulu. Empat orang sini. Kenapa average viewer ya? Maksudnya sepanjang masa saya stream ke apa? Comment-nya nombor. Sekejap ya. Sebab bukan saya yang leader sekarang ni. Ada orang nak join lah. Boleh ke? Mas Hunter? Haa. Ui, meletup. Apa kau buat? Dah nak join buat amnya. Haa. Oh, jangan tak. Bila jangan copy je link. Oh, kejap ya. Discord. Ah. Kejap ya. Nah, link. Astaga. Member. Tak, viewer. Ke viewer. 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 Apa saya buat ni? Okey. Aduh, kena repeat battle. Mati player kalau solo okey lagi. Solo okey. Yelah sebab dia mati player 4 tapi main 2 orang. Oh, Faris boss. Dari sekali apa Faris? Apa dia? Kau punya. Lepas tak jom teram? Lepas. Apa dia? Yang aku Latrian tak solo. Aku tak ingat macam mana nak sliding, nak elok daripada attack apa. Dia punya attack pattern lah. Dah nak pukul 1 baik. Ya, sikit. Saya tak rasa. Minum.
tu lah, white fusion. Malaysia? White fusion Malaysia. Eh, you lama gila kau lah, Miki. Aku jadi pelik dan hairan. Kenapa? Sini. Yang mozak bawa impact mental lah. Impact mental. Alamak. Aku impact apa sedia ni? Impact mental, aku nak impact apa? Mental problem tu. Mental problem tu. Mana boleh gila nak stun dia. Itu lepas stable nak stun dia tu. Impact apa kat dia, aduhai. Aku pelik asal set ni ada impact mental kat blowout dia. Aku buat lontong tu lawan apa. Masih guna overlay tu lagi ke? Guna. Sebab aku in-game kan santai aku record. Jadi aku record aku tak nak ada overlay in-game overlay. Jadi aku pakai third party overlay. Haa? So record nanti clean sikit aku punya screen. Kejap, nak invite si web version masuk server ni ke? Tak. Boleh je. Jadi web version kau nak masuk server diorang ni tak? Kejap. Jangan lari lagi. Tunggu ni. Okay. Lemak. Putus satu pun. Tupur. Moi tak kepala dia. Itu yang paling tricky dengan petali tu. Alamak, aku lupa buat pakas. Kenapa nak tetap kerisik ni? Ya, ada boleh buat slam tak? Ah, boleh. Dia nak buat slam bonus tinggi sikit, kena kaki dia empat-empat kat bawah. Kalau dia ada dua kaki kat bawah je, buat slam damage tak tinggi. Kau nak run Fatah Hitler ni, back vision dia ni. Aku rasa dia boleh tolong kat ni. Berjumpa ke lama. Ui. Kita tak hilang lama kan. Aku tak hilang lama, dia pun satu ke. Oh, aku nak belajar moveset dia dulu. Kau udara. Tu charge blade ni. Aku tengah helium disk kat udara tiba kena flash. Ini.
pusing ke? Nak tanduk dia kejar. Oh, letup power ni. Oh, yang ukur rendah. Uh-huh. Aku letup power sampai sekarang tak faham. Zex, oh Zex. Yes, dia. Eh? Ini gambar dia miss. Hantar WhatsApp. Ah, fuck, macam mana pula. Yep. Dulu je. Ada macam ada banyak face ah. Ada 2 3 4. 1 2 1 2 3 4 4 face. Biasanya dah face kat face lepas face kedua tu baru sakit. Kalau aku tak percaya kepala. Moveset sama. Moveset sama aje. Cuma makin sakit lah. Satu aku gerak lu. Bye. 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 Just, bye. Kita balik Selena. Mana session now? Kau pergi balik. Atrion. Nice. Oh, don't desktop. Desktop pula. Yang ni api ke sini? Bukan, sebab dia bukan download the evening store. Ni api ke sini? Bawa paper api. Eh, yang mana je? Cahaya ni api. Kurang sikit. Okay, kurang sikit. Up.
Eh, mana? Masuk ke? Event lah. Oh, event. Api ya. Api? Tapi saya tadi, saya ini tak ada senjata api. Ini yang sakit. Bawa weapon api. Ya, saya tak ada senjata api. Ya, ada. Saya tak ada senjata api. Saya tak ada. Kalau ada pun tak ada lagi. Wah, aku rasa api sampai jiwa je. Oh, sampai jiwa je. Memang dia memang kena jauh lah maksudnya game ni. Oh ada dia. Loh. Apa yang ada sekarang ni lah yang rasa aku okey. Good to see you. Zanat apa ni? Ya. Yeah. Okay, something. Okay dah. Mana aku sampak benda tu? Tak jumpa pula. Non-elemental weapons won't be of much use, huh? Hunters, you got that? Oh yeah.
Aku buat juga. You're doing a good job containing Altreon's power. Jauhnya. Apa ada biji? Au! Janganlah, janganlah tiga mix saya pergi. Aduh, ya combo hayu habis ni. Alamak. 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 Dia betul lah. Jadi maaf nyawa pintu jatuh je. Tak apa, tak apa. Ini siapa? Kerja saya menyapuk je ni. Nak menyerang ni bukan sangat saya. Aduh yai.
I'm not stunned. Ah! Bye. Just time betul-betul yeah. Ke ice. Aduh. No, masa aku dengan draw weapon time tu lebih nak attack. Oh, saya tak turun. Dah sampai saya tak turun. Wah, saya masuk-masuk tu kena ice tu. Oh, macam tu. Okay, ringgit. Oh. Oh, wow, you did it. This hunt will go down in history. Oh. Misal pasal ni. No. Aku nak buka, aku nak buka aku punya temporary mantle. Apa? Jadi kalau eh Faris pula. Jadi kalau orang fatalis guna amal apa? Ya, mana dia?
Jangan je pakai. Mana? Lambat ke tidur Yuki? Tak ngantuk ke? Nek? Help boost critical draw, critical draw. Part breaker, stamina search. Big thing. Apa tadi so? Ya pula, benda? Apa tadi? Talis. No. Jaga tu. Oh, kau tanya. Kau gini kau dah dapat kasih ni ke? Ha? Kasih fatalis tu. Rasanya special tu kan. Jok saya tengok special tu. Sebab saya dah lama tak main tak ingat benda. Master yang special Simon is Black Dragon. Black Dragon yang mati 5 kali tu. Tujuh tu? Haa yang tu. Kena kat sini juga tu. Kena masuk sorang-sorang ke tu. Kau tak dapat kat sini ke eh? Tak tahu kau kena pilih ni lah. Haa? Kalau ambil, kalau dia ambil, dia kata satu ke dua? Dia kata satu ke empat? Kau saya ambil. Empat. Oh, dia cakap empat. Ah, dia cakap empat orang. Yang tu. Boleh lah. Sebab kasih yang luar dengan Emerald tu rasa dah lah. Tapi yang sebelum masuk, tak pernah lagi masuk dia punya tu. Lawan tu. Sementara itu, Rina, wait ya. Rina. Sekejap. Oh. Buat apa? Esok pagi ni tak buat apa. Tak. Okay dah. Tu tak siapa yang buat kat scene fatalis tu. Saya tak ni main ruin ni. Fatalis. Tak tahu. Ni apa jadi? Saya tak tahu. Yang boleh jumpa Fatalis. Yang tu web vision saya. Thank you.
sama. Sekejap ya. Pergi pelempang ni sekejap. Tempat kan? Sing? Sing ke? Apa? Tu pun tadi kok. Eh, pergi je. Ya tu. Tak cukup dinding. Bawa ni. Apa? Jadi? Apa ada di bawah diam tu?
Boleh lah kot. Kalau nak belajar ni. Kalau kita buat setakat nak belajar, boleh lah kot kat sini. Oi! Yang lepas down tu, tu dapat fatalis apa? Maaf. Tapi kat sini lama. Tapi kat sini. Ah, makin lama makin besar ni lagi ganti nama ni sini. Din, Odin. Ah, Odin. Kau tak dapat lagi ya? Tak apa-apa. Kau tak ris. Ya, dapat. Ah, semua gitu. Tapi tak ah, ya, rapi mod, rapi ni ya, rapi bonus tu. Oh, saya tak boleh buat lah yang tu. Cih. Hmm. Dia Fatalist Investigation. Cih. Investigation? Hmm. Special Investigation tu saya tak buat lagi. Buat lah kerja kat sini. Tengok kat sini juga. Ni dah sampai 30% miss. Oops, aku lupa nak ambil. Oh ya, special assignment ni kau boleh repeat banyak kali eh? Masa sekali je. Bukan kali je. Sekali je je. Oh, salah orang. Kau tengok, Paris punya betul lah. Oh, saya, saya pergi dulu. Sekejap eh. Oh, saya kena pergi tengok dulu. Saya tak pernah tengok dulu. Respect orang. Main kena tengah lama lah. Kan sampai kita buat korang siap. Quite efficient. Respect him. Oh yo, HR M-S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 -
special release, attack boost 3, stun resistant, critical eye, critical boost, critical Rolger, handicraft, handicraft pun dia apa? Okay. Handicraft apa? Naikkan sepnya, sekejap keluar. You're all prepped. Gotcha. This here? Excuse me. You ready? Ego sorang. Never thought we'd be going back home. Especially like this. Tunggu ya. So nervous? Leave you me, I get it. But my new friend and I will give you all the support you could ask for. Nothing's gonna happen to you while I'm around. What the? Okay, we know you're awesome. But I want to know what she thinks. Ah. Yeah, me too. Hunters, your attention. Ini the Black Dragon ni yang tali tu lah. Oh. This is the layout of yang terus final terus ataupun kena macam yang sikit dulu ke apa. Boleh solo dulu ke apa. The cannons are here. Kalau kena tak solo. Dia cakap lepas kat sim boleh orang boleh masuk dulu. Hopefully we can find workable binders to use. Dah lepas dah. Okay. You can see railing here. That means there may be a roaming ballista. And finally, a dragonator. It'll be our ace in the hole. The mechanism is dated, so we'll need to manually fire the weapon. Finally, we have a barricade here.
That barricade will need to be triggered manually as well. This is where the lever is. We'll need it in case of emergency. That's all. Carve this information into your brain. Yes, sir. Fatalis, Castle Schrade? This still feels like a dream. I know it's cliche, but it's like we're in one of those bedtime stories our parents told us. I know what you mean. The legend of Fatalis has been passed down from generation to generation to generation. Many believed that the story of Fatalis and Castle Schrade was just a fable created after the fact. I never thought those legends would turn out to be true. The word Fatalis was never meant as a moniker for an actual beast. No, it was a word to describe an existence of some kind. But over time, it seems to become known as the name of the monster. So what we're up against isn't a monster. It's actually history. We're arriving soon. Steal yourselves. Wah, baru tak pernah asli lagi. Aku nak try up. We've located something. Just a legend. Oh, amazing. I don't know how to put it, but it's like somehow the past and the present meet up right at this point. However, that wasn't in the blueprints. Blocking the Dragonator. But then we can't reach the ballistae or barricade either. Was it just slapped together? They fought back Fatalis and then propped it up? I see. So that means in the end, they didn't have time to use their Dragonator. They realized all was lost and abandoned the offensive. No. They most likely used it. They knew the stakes. They battled hard. Defended their home. But were ultimately outmatched. They fought until the bitter end. If they just gave up, absolutely nothing would have remained once Fatalis was finished. It was not my place to judge them. So then, what should we do? With that in the way, we can't use the Dragonator. Let's tear it down. Bring people in now. Our forces? I heard they're arriving shortly, sir. Good. They're quick. Once we rendezvous with them, we should have enough manpower. Don't forget about us. Since we brought the Wingdrakes, we decided to establish a camp up there. We'll need to update the maps too. What's wrong? Okay. Panas. Get out! Are you okay?
forces arriving soon, right? Correct. Your odds? In my favor, as always, we'll buy everyone some time to escape. No! This is madness! Retreat now! We can't have any missteps. Go get it done, then. Yes, sir. To the camp! Hurry! Underestimating those two hunters was your biggest misstep. Believe me, I know all too well. General. Baik, kasih bagi tahu. Ha. Yes. Ration dekat mana pula? Item ration. Kasih dah habis lah. Tak, banner dulu, banner dulu. Kena ada kena lawan sampai ada kubis lah. Oh, okey. Jadi kena lawan juga lah. Pada no. Apa? Apa tu?
Come on. Don't worry, I'll hold it off. Make sure you're ready to fight. Okay. Serious attack, like that. Ah, tu! Aduh, jadi boleh.
I'm up. Dia terbang. Is it retreating? Nope, too early to celebrate. Oh man. Habiskan si awan ni terus. Balik tu tu. Depan dia tu. Kata ni kena ambil dia sama dia. Take a piece. Eh, okay. So, saya ke piece ni di bakar semula. So is you. Report. Okay, lepas second phase tu ada kat sini lagi ke? Ada lagi. Ada. Oh, lepas tu boleh lah. Mari. The wall's been destroyed. Kalau nak go sekali, kalau nak go solo boleh ambil. Teruskan. We'll signal when ready. Jadi lepas kat sini, lepas ni baru boleh keluar. Those two hunters managed to buy us enough time. Now we have a glimmer of hope. We can't let it die. No time to waste. Hurry! Yes, yes sir. Damn. Looks like I'll never be like him. Pushing for things. First, the roaming ballista in the barricade can now be used. The Dragonator's being prepped. When the time comes, make use of them. Second, the main group is here. We can now call for help. Go, I'll take care of him. This thing is a reality, partner. That just means I know you can kill it. Dah boleh masuk lah tu. Dia cakap boleh pakai SOS play dah. Ke tak boleh lagi sini? Boleh je. Aku masuk ni. Okey. Eh, tengah nak tahan sepanjang masa ni. Sakit. Tak boleh shock.
Eh, dilipah. Cih. Tu dah dulu. Eh. Ah, bleh bleh bleh. Sangkut situ pula dah. Cih. Normally. Dua tiga dah. Goreng.
Cút luôn qua. Quá tù lúc Kena. Apa itu tu? Nasi. Aduh, serem. Oh. Ah. Tu. Suki. Dari atas, dari atas. What? We need to do something about that attack. Hey. Breaking its head should weaken it. Mau.
Dia agak kiri. Dia agak kiri. Alamak, macam mana nak heal ni? Imu lah. Dia tak nak lagi kisah heal tadi. Ini oh, Izuki mati. Hehehe. Apa? Pokoknya kita boleh buat je kan? Tak payah kat sini kan? Ayah, kita boleh terus. Okey. Aku tak wajib kill tu mati. Ketik kepala. Ketik kepala. Target kepala. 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 Kita klakar. Cik, nak saya set balik ke? Oi.
Kita kena tunggu Eagle. Oh nama. Aduh. Ayam ya. Aku. Apa lah? Semut lah. Bawa pulak. Jauh. Lagi ke? Cik. Walau aku bau je nak healing. Mama. Thank you.
Mom! Mom! Ah, dia marah sebab gerak siuk. Mek! Semua benda dia kejauh. Single Tango. Thank you. Leh. Kasih. Dia combo 3 kali. Ira diri. Oi, tak logik saya lah. Apakah logik lagi ni? Mati. Hei! Dia dah berapa? Empat ke?
3 ke 4? Dah 4 lah. Aku dah mati 2 kali. Okay. Raging spread. Saya tunggu dulu. Saya tak berani masuk. Apa? Saya tunggu. Tunggu tiga-tiga. Turun-turun api. Tambah aku dengan Oh. Alamak. Akhir sen. Pak Gaya, kita perlu, memang perlu tolong eh. Terus, aku tak ada elak. Dia punya combo tu. Aduh. Tugas-tugas tu. Susah nak etik balik aku seorang. Saya nak attack tapi problem dia. Aku kursi tu. Oi, kena. Oh. Kena api. Lagi kena balik. Benda siut. Kenapa? Dua kali turun. Sekali turun. Awak turun tu berapi? Kali turun bagi tu. Bagi tu berbola. Tukin ke muka. Tu sangat macam tu. Kenang kau semua seorang. Hah? Dua. Kalau tiga orang jadi SP apa orang? Kalau dua orang punya SP. Jangan dulu. Pergi doang ke? Eh, nak masuk adik. Bagus dulu. Aku nak remap balik aku ni. Oh, kita dua pergi dulu. It's still a monster, though its head must be a weak point. The cannon's up above. We'll be able to hit its head. Thank you.
Ah, nampak. Jangan cakap kau boleh panjat juga. Aish. Thank you.
Awal lagi pakai boleh ni. Apa? Awal lagi pakai. Oh, awal lagi. Oh, apa nama? Oh, juga. Taruh. Au. Masalah kau ni. Broken. Ya, yeah. Yeah, kepala dia boleh hancur dua kali kan? Dua kali, lagi sekali. Bagi dia peluang. Sorry, tak sempat. Dia combo api dua kali. Stun. Apa? Kau kena mati sekali. Oh, sekali. Aduh. Sampai nak tutup. Lagipun saya dah suruh kat depan dulu. Kalau kau tutup pun memang terpangkap dulu kau. Something's happening to it. Oh.
Yeah. Ini senang sikit kot. Walah. Desi kat scene yang terbang tu, kat scene kedua apa? Haa. Baru start kat scene kedua. Gila mobil. Nyaris! Nyari langsung. Mak, oi dia ni tak pakai peluang langsung. Mahak! Bunga! Okay. Yang tak cukup laju.
Oi. Tu tengah buat api lah saya kat sini. Another gigantic flame. Head for Fatalis' position. Dragon Knighter tu berguna ke tak eh? Waktu macam ni? Lagi. Ha? Sekejap. Sekarang. Okay, okay. Nak tanya aku dah. Tak. Okay. Cakap nak tahu dulu. Aish. Ni atas, ni atas, ni atas. Kejap. Sini nak datang dah.
Ish. Okay, just kidding. Nice. Oh! It's over. You... you are... Ya hantar saya ke Astera lah pulak. Asyik cari ni. Apa? Tengok. Belum aku ngatrin, aku ngatrin ni. Hunter, good to see you. Have you already recovered from your battle with Vitalis? You have the grit of a true hunter. One. We have a visitor. Just arrived. Come with me. 15 minit. Tingrong. It's been a while since we've been here. Is everyone in good health? How are you feeling, kid? Couldn't be better. I'm happy that you're in high spirits. Oh, I'm actually surprised you made another trip to the new world. He wanted to observe how the commission works. As such, you'll only be here for a short period. Yes. I found your slinger technology fascinating. The work put into developing it is amazing, to say the least. I have high praise for the Commission's flexible hierarchy, too. It allowed you to adapt on the fly to any situation. If we didn't have you as the foundation of this joint operation, Slay Fatalis, you have shown me not only how excellent your hunting prowess is, but how well you support each other. Once again, I must commend you all on a job well done. Thank you, sir. And by the way, Aiden, I believe tales of your efforts have reached someone you know. He heard about how you were wounded when you protected your teammate. He was quite a mess after he heard about that. His face turned red with anger, as if you were in front of him. You have a good master. Really? It's good to hear that he hasn't changed, sir.
if you cross paths with my master Julius again, could you relay a message for me? Tell him I kept my promise. You're someone I want him to meet, so we'll be home soon. And I will return. He can count on that. Understood. Well then, shall we proceed with the observation? I'd like to take on a quest, actually, if that's fine with everyone. I thought to. What? Well, we could start off with a gathering quest. You'll also need a tutorial on how to use the clutch claw. I'm at your disposal. Well then, I'll leave you to tend to our guest. Show him everything the new world has to offer. Yes, sir. Once again, thank you for a job well done. After you slayed Vitalis, so much paperwork to fill out, everyone returned home, but no one has been able to catch their breath. You know, I never asked, but where are you from, anyway? Nah, never mind. I was curious, but it's none of my business. You coming to the new world is more than I could have ever asked for. Also, the general asked me to present this to you. I do wonder how you kept your nerves when Fatalis made its early entrance. Even I thought we were gonna die out there. Got 3 minutes. Careful, yeah. Okay, dia cakap dah boleh buat event lah. Nak kena... Tak pergi Seria nak kejap. All element resistant tak function. Punishing raw, struggle split. Hey buddy. Ngalau fatalis apa ke? Ha? Ngalau fatalis lagi apa? Tak ada lah, tengah lapar eh. Okay, so you know, back home I was asked to take care of some dia lepas kan? Dia lepas lah. Ha, dia boleh dah buat event tu. I told myself that the success of the mission was the only thing that mattered. But that was my bad. Antuk Yuki. My master put me in line. And dia told me it was safety first. Aku nak mission second. Saya lapar ni tu, saya cakap nak berhenti dulu. Aku tidur je lagi. Tak lari, mati orang tak lari pun fatali. The words of the field team leader and my master never left my head. Stand and fight. Yes, oh. These really are words to live by. I bet everyone who lived in Castle Shrey thought the same thing. I can't wait to spill all the details on what happened. Huh? To who? Well, first, I guess the field team leader. And then when I return home, there's someone else that ought to know. Ah, gosh, Rocket! I totally forgot to apply for my vacation time. Man, what am I gonna do? Time off. Ah, well, yeah, I just need to fight a bit more. But anyway, here, take this. It's a good luck charm until I return. You're gonna need it, seeing as you always fall off things. Got some good news. That's what function good, huh? Good. Oh, dia macam kalau awak nak mati tu dia bagi awak survive dalam satu HP. Dapat macam Iron Will. Oh, kau memang sama dengan Iron Will pun. That's stone to survive. Sebuah fatal attack. Fatal attack yang tapi kena lebih daripada tu lah. Kalau HP tu lebih daripada threshold. Kalau kurang daripada threshold tu guts tak aktif. Kalau kena fatal attack tu bawah daripada dia punya leap HP threshold dia. Kalau bawah tak aktif, kalau lebih bawah dia aktif. Greetings.
Yep. Welcome back. Golden, golden, golden. Oi, oi. Ya. Saya betul lah.